Gini, boleh masuk syurga ke? Boleh, dek. Dengan syarat dia buat tiga perkara ni, insyaAllah. Yang pertama, solat sunat taubat setiap kali buat maksiat. Buat solat sunat taubat sebagai tanda penyesalan dan denda kepada maksiat yang kita buat tu. Jangan dihebohkan kita buat maksiat, sebaliknya cuba hentikan. Yang kedua, padam dan buang gambar video yang mengarut, yang mendorong untuk kita buat maksiat. Tinggalkan. Kalau rasa nak tengok juga, nak layari internet, cuba cari satu perkara, satu hobi yang kita suka buat untuk distract diri kita daripada lakukan benda-benda yang tak elok. Yang ketiga, berazam, tak ulangi dan terus take action untuk tinggalkan. Okay, saya bagi satu analogi. Kalau saya bagi satu asyara dan arahan untuk jatuhkan botol di hadapan korang sekarang, kalau korang dengar saja tak buat, botol tu akan jatuh tak? Mestilah takkan, melainkan korang tolak botol tu dan botol tu jatuh. Dah dengar? Share dan jangan lupa buat.